أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam ilmu keikhlasan kecemerlangan UNIMED. Selamat datang ke taklimat kursus asas universiti. Hadirin sekalian, majlis akan diteruskan dengan slot kursus asas universiti. Sama-sama kita saksikan tayangan video khas dari Pusat Bahasa. Hello everyone. Welcome to the briefing session for Center for Liberal Sciences, Faculty of Applied and Human Sciences, UNIMED. My name is Dr. Lu Shimin, and first of all, I would like to congratulate you and wish you a warm welcome to UNIMED. Okay. So, Center for Liberal Sciences, or in Malay, Pusat Sains Liberal, we are situated here, okay, our address. We are a short distance away from the main campus. And you can also follow us on social media or go to our website to know more about us.
We are quite a small center. We have around 86 staff, comprising of both local and international staff, some of which you can see here. Okay. Now, let me introduce you to the management of Center for Liberal Sciences. We have our head of department, Dr. Shamini Abdullah, and then followed by me, myself, who is the program chairperson for language courses and translation. And then we have Dr. Junaino Hassan, who is the program chairperson for core university courses and BU. And then we have Dr. Noor Hafizan, who is the coordinator for postgraduate studies. In terms of admin staff, we have Puan Hanima Kaju. She is our assistant registrar, Nolong Pendaftar, and she is assisted by Puan Mazura, Encik Renal, and Puan Izian. Center for Liberal Sciences offer two types of courses. For diploma courses, we offer four language courses. Sorry, for diploma program, we offer four language courses and three core university courses. I will now introduce to you the language courses, and later on, Dr. Junaino will introduce to you the MPU courses, or the core university courses. Okay. For language courses coordination, I'm assisted by Puan Zuhaira Idrus. She's the Chief Coordinator of Language Courses. So when you enter UNIMAP, the first language course that you would take is this, SDB 10102, Communicative English 1. So this is Encik Wan Nohaiza, okay, who is the course coordinator for this course. And then another teaching staff for this course is Encik Muhammad Nazif Aiman. Okay, after you have taken and passed English 1, then you move on to SDB 20102, Communicative English 2. So for this course, the course coordinator is Encik Muhammad Nazif Aiman. Okay, this guy here. And then another teaching staff for this course is Encik Wan Noor Haiza Harun. Okay. And then after that, after you have passed English 2 as well, then the last course, the last English course that you will need to take is SDB 30102, Communicative English 3. So for this course, Puan Noor Shakira is the course coordinator. And another teaching staff is our international staff from Philippines, Mr. Noor. Besides English courses, you will also have to take one Malay course, SDB 40102, Bahasa Melayu. So for this course, Dr. Noria Basir is the course coordinator. And another teaching staff is Cik Juliana Ahmad. Okay, so now I'll pass on to Dr. Junaino to introduce on the MPU courses. Thank you very much. Assalamualaikum, UNIMAP diploma students. I am Dr. Junaino Hassan, the MPU chairman of the core university courses. I would like to brief you on the three courses offered within diploma level for semester 1 2021-2022. The first course is SDU 12302, Skills and Technology in Communication, or Kemahiran dan Teknologi dalam Komunikasi. The course coordinator for this is Encik Jamsari Jamaluddin. The second course is SDU 12902, Philosophy and Current Issues, or Falsafah dan Isu Semasa. The course coordinator is Puan Azizah Abdullah. And the third course is SDU 224, Engineering Entrepreneurship, and the course coordinator is Encik Muhammad Izmi Yusof. And that's all about MPU courses within the diploma level. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Dr. Muhammad Fazli bin Ramli selaku pengerusi rancangan bagi kursus-kursus matematik bagi peringkat pengajian diploma di Universiti Malaysia Perlis. Terlebih dahulu, saya mengucapkan selamat datang kepada mahasiswa dan mahasiswi, pelajar-pelajar baru ke Universiti Malaysia Perlis. Syabas dan tahniah saya ucapkan kepada saudara-saudari atas kejayaan menjejakkan kaki ke Universiti Malaysia Perlis. Saya akan memaklumkan dan menerangkan serba sedikit tentang kursus-kursus matematik yang wajib diambil oleh saudara-saudari sepanjang pengajian peringkat diploma di UNIMED. Baiklah, sepanjang pengajian selama 3 tahun saudara-saudari di UNIMED, anda dikehendaki untuk mengambil sekurang-kurangnya 3 kursus matematik, iaitu yang pertama adalah matematik 1 yang akan ditawarkan pada semester kedua pengajian. Yang kedua, kursus matematik 2 yang akan ditawarkan pada semester ketiga pengajian. Dan yang ketiga adalah kursus matematik 3 yang akan ditawarkan pada semester keempat pengajian. Dan ketiga-tiga kursus matematik ini, saudara-saudari diwajibkan lulus sebagai salah satu syarat untuk bergraduan. Namun demikian, terdapat satu lagi kursus iaitu matematik awalan yang akan ditawarkan pada semester pertama yang wajib diambil oleh setiap pelajar yang mendapat grade D dalam mata pelajaran matematik tambahan peringkat SPM. Jadi, saya berharap saudara-saudari dapat belajar bersungguh-sungguh dan menanam semangat yang tinggi untuk mencapai kejayaan di UNIMED. Saudara-saudari bolehlah menghubungi saya di Pejabat Institut Matematik Kejuruteraan IMK di Kampus Pauh Putra, dan bangunan kami adalah bangunan yang bersebelahan dengan tasik UNIMED. Atau saudara-saudari boleh menghubungi saya di talian telefon 04-988-5702 atau melalui email di mfazli@unimed.edu.my. Jadi, lagi sekali saya mengucapkan syabas dan tahniah atas kejayaan saudara-saudari, dan saya harap saudara-saudari dapat melakukan yang terbaik. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua pelajar. Tahniah kerana berjaya mendapat tempat dalam program diploma di UNIMED. Saya Dr. Muhammad Sofian bin Mak Rasmi adalah wakil bagi pusat kurikulum bagi menerangkan sedikit sebanyak berkenaan khusus-khusus yang terdapat di pusat kurikulum. Oleh kerana itu, apapun saya mengucapkan tahniah kepada para pelajar sekali lagi kerana berjaya sampai tempat menempat tempat di Universiti Malaysia Perlis. Tahniah buat anda semua. Okay, pada hari ini, saya akan buat sedikit taklimat berkenaan kurikulum terutama pada diploma bagi kemasukan semester 1 sidang 2021-2022. Ya, hari ini 31 Julai lah. Okey. Jadi kita akan bermula dengan apa itu COKE ataupun core curriculum. Okey. Dari segi definisi atau takrifan, kita katakan bahawa core curriculum adalah merupakan satu aktiviti yang untuk meningkat interaksi antara pelajar dengan
kawan-kawan, dengan pensyarah, okey. Bertujuan untuk membina kemahiran psikomotor itu praktikal dan juga kualitatif dari segi pengetahuan dan efektif. Itu kursus ataupun contohnya untuk kemahiran berinteraksi di dalam kumpulan. Untuk bertujuan untuk menaikkan insan-insan yang seimbang dari segi akademik dan juga kemahiran hidup. Okey, yang termaktub dalam falsafah pendidikan kemasan. Tujuan kita nak bagi pelajar ni dia ada seimbang. Dia ada aktiviti fizikal dan juga aktiviti yang melibatkan teknikal ataupun berfikir lah. Itu tujuan dia lah. Okey, dari segi objektifnya kami ingin menyemaikan disiplin. Okey, dan juga mempunyai nilai dan sikap positif di kalangan pelajar selaras dengan falsafah pendidikan negara. Dan juga untuk beri kesempatan pelajar ini juga pengetahuan pengalaman sepanjang berada di universiti dalam masa belajar, dalam masanya boleh mengurus mengurus dan mendapat kebolehan memimpin serta berdikari. Itu adalah salah satu inspirasi lah. Kemudian salah satu kesetiaan masa depan kerana pelajar akan masuk ke dalam alam pekerjaan nanti. Jadi bukan hanya kita perlu bijak dari segi intelektual, dari segi kita perlu ada juga bijak dari segi skill untuk hidup dalam masyarakat sendiri. Dan keempat, untuk menyedarkan dan mengukuhkan interaksi dan integrasi di kalangan pelajar. Ialah ketika kita pelajar ni, kita mempunyai kawan-kawan dan bagaimana kita nak berinteraksi dengan mereka dan bagaimana kadang-kadang hubungan kita dengan para kawan-kawan ni dia bersambung. Dia tak habis apabila kita gerak saja, tapi dia bersambung. Jadi bagaimana kita untuk menghasilkan satu hubungan yang baik di kalangan manusia, kita katakan. Dan salah satunya adalah melalui membuat sesuatu aktiviti. Dan kurikulum adalah satu aktiviti yang baik untuk para pelajar berinteraksi untuk mencapai matlamat perpaduan negara lah, atau perpaduan negara Malaysia secara khususnya. Dan ini adalah pusat kurikulum Malaysia di mana jawatan pengajian tinggi mengarahkan pusat kurikulum ditubuhkan pada 2008. Kita nak mencapai pelan strategik pengajian tinggi negara dalam memperkasa akademik dan juga aktiviti fizikal. Itu adalah dia punya matlamat lah kan. Okey, okay, kalau kita tengok dari segi organisasi, kita ada pengarah, okey, ada pengurus cadangan, saya adalah salah seorang pengurus cadangan, kemudian ada penolong pendaftaran, penolong pendaftar, khususnya pembantu takbir dan seorang ahli muzik. Dan ini adalah staff yang ada pusat kokil. Jadi kalau ada masa tu sila datang di pusat kokil lah, kita memang welcome lah. Tapi disebab ke COVID ni kita kena jaga SOP lah ya. Okey. Okey. Kemudian ini yang penting ya, pengenalan khusus pada uniform program ini. Ada beberapa benda yang kamu kena ambil catatan. Kalau ada pensel dan kertas lagi bagus lah. Contohnya bagi kursus kokil kamu kena ambil 2 unit. Satu semester ambil satu unit sahaja. Jadi kamu akan terlibat dengan 2 semester lah. Okey. Dan semua pelajar program diploma wajib mengikuti kurikulum badan beruniform. Semua kena berada beruniform. Nanti saya akan kenalkan satu persatu. Dan kurikulum badan ini pun dia ada package. Dia ada satu dengan dua. Kena lengkap. Yang satu, kemudian next semester atau semester ni ambil yang nombor 2. Tak boleh tukar. Contohnya pengakak satu dan seterusnya ada pengakak 2. Contohnya lah. Okey. Pendaftaran kursus badan ini pun ada berdasarkan kuota di mana kita tekan satu kursus tu macam 50 orang maksimum itu lah. Jadi sebolehnya daftar awal lah ketika kita buka pendaftaran online pun daftar awal. So bila kita daftar awal kita akan dapat lah apa ni kursus yang kita nak tu, kita minat tu. Sebaiknya kita tahulah sampai kita minat tu nanti saya akan perkenalkan ya. Okey, contohnya macam ni bagi kursus-kursus bagi diploma. Okey, jadi yang pertama adalah Kumpulan Latihan Kelana Siswa Malaysia KLKM Darat, nombor 1. Nombor 2, Brigade Bomber dan Penyelamat. Siapa yang minat pada api ni boleh ambil ya. Nombor 3, Bulan Sabit Merah Malaysia. Okey, yang keempat ada Pertahanan Awam. Yang kelima ada Pandu Puteri Siswi. Dan keenam, St. John's Ambulance Malaysia. Dan yang terakhir ataupun nombor 7 adalah Pancaraga. Ada 7. Kita boleh pilih lah daripada 7 ni mana satu kita berminat atau berkenan di hati lah. Kalau kita berkenan kita cepat-cepat ambil lah kan. Okey, bagi kursus 2 ini, okey, maksudnya kursus ni satu semester satu unit, so kita libatkan 2 semester sahaja.
dia pelajar harus meningkatkan peringkat 1 dan 2 untuk peneri 2 unit. Kalau kita tengok dalam jadual ni, contohnya di tahun 1, semester 1 ambil level 1, 1 unit. Semester 2 ada level 2, ambil lagi sekali, mana 1 unit. Jadi kalau kita tambah 1, semester 1, campur semester 2, kita dapat 2 unit. Ha, itulah untuk syarat bergraduasi. Di kelas adalah pada hari Sabtu, di mana bermula pukul 8 sehingga 12 tengah hari. Dan bagi satu semester ada 7 kali pertemuan. Jadi nanti kamu akan jumpalah dengan jurulatih-jurulatih yang bertauliah kami, yang kami dilantik oleh pusat kurikulum. Maka mereka akan beri penerangan yang lebih lengkap lagi. Jadi boleh boleh tanyalah nanti untuk mereka. Okey, seterusnya saya perkenalkan juga KLKM Darat, iaitu Kumpulan Latar Kanan Siswa Malaysia, ada level 1 dan level 2. Okey. Kalau tengok inilah gambarlah kan. Ini kalau pelanggan siswa ni dia pakai baju macam ni. Dia orang pengakak sebenarnya ni. KLKM kan. Pengakak lah kita kata kan. Okey, kemudian kita ada Brigade Bomber. Okey, 1 dan 2. Level 1 dan 2. Okey, macam tu. Pembarisan, kadang-kadang ada kursus menyelamat atau pemadam api, menyelamat mangsa. Okey, kemudiannya adalah Bulan Sabit Merah. Bulan Sabit Merah ni lah, menyelamat wanita usia juga lah. Ini adalah contoh-contoh dia punya salah satu pakaian seragam mereka lah. Okey, ini adalah Pertahanan Awal. Okey, kita tengok pertahanan masih baru lagi di Malaysia. Okey, ini adalah baju uniform mereka. Pertahanan Awal terlibat dalam membantu mengisahkan keteteraman di Malaysia lah. Kita akan belajar banyak mengenai disiplin, kerja berkumpulan, interaksi, okay, di antara ahli-ahli. Kemudian adalah Pandu Puteri Siswi. Okay, Pandu Puteri Siswi ni lebih fokus pada pelajar-pelajar perempuan. Okay, kadang-kadang ada juga kelas masakan yang dibawa oleh Pandu Puteri Siswi, di samping aktiviti menyelamat mereka dan pelbagai lagi aktiviti yang meningkatkan nilai-nilai seorang siswi tersebut, siswi wanita lah kan, atau perempuan lah. Okay. Okay. Sebenarnya St. John Ambulance Malaysia. Okay, St. John Malaysia. Ini adalah dia punya pakaian seragam ataupun aktiviti dia orang lah. Ini fokus pada menyelamat lah kan. Okay. Okay. Seterusnya adalah Pacaragan. Pacaraga, bila kita cakap Pacaraga, berkenaan muzik lah. Okay. Contohnya sini kita ada pacaragan, sebenarnya membantu ataupun mempelajari berkenaan alat-alat muzik kan. Kalau orang tak ada knowledge ataupun pengetahuan pun tak apa, tapi kena ada semangat lah ataupun nak belajar tu kan. Boleh lah kan, bagi yang nak mengisi masa lapang kan, nak belajar sesuatu alat muzik, sebenarnya tak ada peluang, kita boleh gunakan peluang ni untuk belajar ni pacaragan. Okay, dan saya nak tunjukkan beberapa gambar aktiviti. Contohnya perbahasan kehormat sempena istiadat kompetisi ini mereka 10. Kita menggunakan timat-timat ni lah pada uniform termasuk pencaragam ya. Ini adalah program jalanan masyarakat bersama pelajar pada uniform. Kita juga banyak terlibat lah dengan masyarakat, pembangunan komuniti, gotong royong, di mana pelajar bukan saja dapat belajar mengenai knowledge ataupun pengetahuan di universiti, dan hasil bagaimana kita ingin hidup dalam masyarakat. Itu yang paling penting sebenarnya lah. Okey. Kemudian hari kurikulum 2015 ni kita membuat perbarisan, membuat pertandingan. Ya. Jadi bila kita ada perbarisan, pertandingan ni dapat memupuk semangat lah untuk pelajar ni untuk pendidikan ataupun terus bersemangat wajar dalam belajar juga dalam masa hidup bagaimana itu hidup dalam komuniti. Dia penting lah. Okay. Kemudian ni ada eksplorasi maritim bersama APM lah. APMM 2016, macam mana kita salah satu aktivitinya menggunakan ataupun menaiki kapal dan belajar mengemudi kapal dan belajar macam mana selamatkan diri dan air antara contoh kita. Okay, ini adalah festival martial art lah. Contohnya bagi-bagi aktiviti yang ada di UNIMAP lah. Sekadar 2016 kan. Yang terbaru COVID tak boleh buat lah kan. Tapi banyak buat online. Kita dia buat secara online lah. Okay. Cara ringkasnya ini adalah ringkasan apakah kursus-kursus yang ditawarkan di pusat kurikulum dan apakah aktiviti-aktiviti yang terlibat dengan kursus-kursus kurikulum. Jadi tujuan utama kita nak memastikan pelajar yang bijak dari segi teknikal atau dari segi pengetahuan dalam masa sama sesuai dalam masyarakat Malaysia, berintegriti. Itulah tujuan sebenarnya kursus-kursus kurikulum ditubuhkan.
Jadi pada pelajar sekalian, tahniah kerana masuk ke Universiti Malaysia Place, dan semoga apa yang kita belajar di universiti ini dapat membantu menjadikan, memanusiakan diri kita sendiri dan dapat memajukan kita ke peringkat yang lebih tinggi, terutama untuk pembangunan diri sendiri dan juga pembangunan dalam masyarakat. Sekiranya tuan-tuan atau para pelajar mempunyai masalah ataupun sebarang pertanyaan, boleh bertanya di pusat korporda atau boleh bertanya di Facebook kami, atau tuan-tuan atau para pelajar juga boleh tanya pada Timbalan Dekan Hal Ehwal Pelajar di setiap pusat pengajian atau pengurus sekalian. Itu adalah sedikit sebanyak apa yang kami ingin terangkan berkenaan pusat kurikulum dan apa yang para pelajar perlu lakukan untuk pendaftaran dan pemilihan bagi setiap badan peniform. Okey, itu sahaja untuk kali ini. Kami daripada Pusat Kokir mengucapkan tahniah dan selamat datang ke UNIMED. Assalamualaikum, salam sejahtera. Jumpa lagi. Terima kasih diucapkan kepada Pusat Sains Liberal. Majlis diteruskan lagi dengan sesi soal jawab. Jika para pelajar ada sebarang soalan, boleh diajukan di ruangan chatbot Webex. Okay, jika ada sebarang soalan, boleh type dekat chat box Webex. Okey, saya ada nampak kat situ ada seorang pelajar tanya, bilakah mereka dapat bilakah mereka boleh mula isi kurikulum? Okey. Mungkin pengerusi rancangan kurikulum boleh jawab soalan ini.
untuk pengetahuan siswa-siswi. Soalan yang ditanya dalam chatbot tu, pengerusi rancangan dah ada yang jawab di situ. So boleh refer di chatbot tersebut. Okay, alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so sekarang ni di chat box masing-masing, di Webex anda boleh lihat pelajar-pelajar ada tanya soalan. So saya boleh dapat view tak untuk Webex ni? Saya nak baca soalan dalam tu. Okay, seperti mana di highlight. Alright, daripada Ahmad Hafiz, Computer Engineering. Can I change my program kursus that I'm taking in the middle of the semester? So yang ini nanti boleh tanya mekatronik. Kelab dan sukan perlu berdaftar atau tidak perlu? So mungkin pengurusi rancangan boleh nyatakan di chat box dan saya boleh bacakan jawapan-jawapan tersebut. Alright, next question goes to bilakah boleh masuk ke kampus? Tivagar daripada Mekatronik, nanti kami akan maklumkan berkenaan dengan bila tarikh yang pelajar boleh untuk pulang ke kampus. Okey, program untuk koke dipilih oleh pelajar atau sudah ditetapkan? Seperti mana yang dimaklumkan tadi, kita ada buka tawaran untuk student memilih kursus koke. So anda boleh buat demikian, nanti bila dah dibuka pendaftaran, nanti anda boleh terus buat pendaftaran. Okay, Tivagar from manufacturing, we can change course and what is the procedure? Yang tu esok kita akan jawab, hari Ahad bersama dengan pengurusi rancangan fakulti masing-masing. Okay, next goes to Aiman Shamel, Computer Engineering. Adakah unit beruniform boleh diambil bersama dengan Martial Art Club? Maybe pengurusi rancangan boleh tolong jawabkan. Okay, so the MPU chairman, ada regarding of changing of your program, you need to discuss and liaise with your school dean or untuk pertukaran program perlu merujuk kepada fakulti dan juga dekan masing-masing. So maklumat lanjut anda boleh dapatkan semasa hari bersama fakulti pada 2 Ogos 2021 nanti. Okay, so Amirul Farhan, Mechatronic Engineering, uniform telah disediakan atau perlu sediakan sendiri? So depends on your co-curriculum. Okay, nanti maklumat lanjut boleh tolong jawabkan jurulatih ataupun program chairman masing-masing, boleh masukkan dalam chat box tu and the students boleh baca jawapan tersebut if I miss the jawapan tu lah.
from Muhammad Daniel Faiz, Manufacturing Engineering. Boleh daftar program walaupun tiada pengalaman? Yes, you can, as long as you have the commitment and also passion. Okay, Haikal, Mechatronic Engineering. Badan Uniform mana yang paling aktif? Semua aktif sekarang ni. Cuma online je. Yes, Daniel mana tadi soalan? Boleh highlight, tolong highlight ke? Daripada Alif Hakimi, the best technical ever. Rahman, Computer Engineering. Bila pelajar boleh mendaftar untuk masuk unit beruniform? Alright, so nanti maklumkan pada saya. Warren Kuleng. Eh, mana dah hilang dah? Electrical Engineering, adakah daftar kokis sendiri ataupun ditetapkan? Okay, Zarik Mechatronic. Semasa degree, adakah unit koke akan di-reset? Itu pengurusi rancangan boleh jawab dengan lebih detail kot. Grade C ke atas tak perlu ambil matematik awalan. Yang itu bersama dengan pengurusi rancangan hari Ahad ni. Okay. Fakirah Mechatronics. Dalam Unimap ada kelab seperti bola tampar. Yes, you can. Ada je. No problem. Okay, and then from Amirul Ahya, Computer Engineering. Boleh terang lebih lagi tentang kursus matematik tadi? Okay, so mungkin pengurusi rancangan daripada IMK boleh detailkan berkenaan dengan kursus matematik. Okay, pelajar yang ada pengalaman such as pancaragam boleh terus dapat ke? So, basically apa yang difahamkan adalah tenaga pengajar akan mengajar berkenaan dengan asas pancaragam dan sebagainya. Untuk semua kursus pun sama je. Dia ada basic things and also yang advanced things lah. Muhammad Haris Hafiz, Manufacturing Engineering. Bila pembelajaran secara online bermula? I am so proud of you sebab tak sabar nak tu. Jadi pada 2 Ogos 2021 nanti, pengurusi rancangan akan terangkan dengan lebih lanjut berkenaan dengan bila kelas anda boleh bermula. Okay, and then next goes to Muhammad Hafiz, Computer Engineering S. It is said that we can only pick one badan uniform, right? So does that mean we can change when we have picked or we can? Okay. Dia ada pengiraan dia lah. So one for one semester. Apa untuk satu koki tu berapa lama yang masa yang ditentukan? Okay. Alright. So next goes to Muhammad Huzaifah. Semua diingatkan supaya bertanyakan soalan yang berkaitan dengan koki terlebih dahulu. Thank you Huzaifah, my students. Okay, daripada MPU Chairman, entering the campus wait for the university announcement. Tadi ada soalan tanya bila boleh masuk. Okay, Muhammad Izul Hanif asking, from Manufacturing Engineering, adakah koke boleh ganggu masa study? Koke itu termasuk waktu study. Maksudnya, koke itu adalah dikira sebagai kredit. Okay, from Yuva Computer Engineering, senarai sukan boleh dapat tak? Senarai sukan apa yang you nak? Okay, and then next goes to mana lagi? Zarek from Mechatronic. Bolehkah kita wujudkan satu kelab sukan baru seperti kriket? Untuk makluman, saya rasa boleh benda ni. Untuk maklumat lanjut, nanti bila you balik ke sini, nanti kita we discuss later. Okay? Daniel Hakimi, Kejuruteraan Pembuatan. Bilakah boleh mula isi badan uniform? Minta Chairman Program untuk jawab soalan ni. Okay? Alright, and then next goes to Izul Hanif, Kejuruteraan Pembuatan. Sukan apa yang ada di Unimap? So, you boleh refer dekat pengurusi rancangan, sukan-sukan yang ada. Okay, kita ada like seperti biasa, bola tampar, bola sepak, rugby, bola apa lagi? Ada woodball di Unimap, and ada banyak lagi. Okay, next goes to, okay. Daripada MPU Chairman, refer to online teaching and learning will be commencing once you registered on all of the required course and according to the schedule from announced by university. So please always be alert, okay? So daftar, mana lagi soalan? Okay, alright. So, saya rasa mungkin sampai setakat ini saja dahulu. Dan saya tahu you guys sangat-sangat excited nak masuk ke Unimap. Alright, jadi sebarang permasalahan ataupun sebarang kekurang faham
sebarang permasalahan daripada apa unit matematik IMK daripada Pusat Sains Liberal dan juga khusus Asas Universiti itu, anda bolehlah bertanyakan maklumat lanjut dengan pengurusi rancangan masing-masing seperti mana yang telah dinyatakan nombor sebentar tadi. Ataupun kalau anda masih lagi tak dapat nombor kontak nombor tu, anda boleh hubungi anchor-anchor masing-masing untuk lebih maklumat yang lanjut. Okey, sekarang ini kita bersama dengan rakan pengacara saya, Puteri Diana Farisha. Silakan. Puan Aimi, Puan Aimi ada ke tu? tak ada. Puan Aimi boleh berespon and kalau boleh on kamera. Ingatan saya tak? Dengar Puan. Puan dengar? Dengar. Jelas ya? Jelas. Okey, majlis diteruskan lagi daripada Pusat Kaunseling. Puan Nur Aimi Muslim, Pegawai Kaunseling Pusat Kaunseling UNIMAP. Dipersilakan. Thank you.
Okey. Kita ada sedikit masalah teknikal berkenaan dengan WeBank ni, tapi tak apa, it's okay. So boleh view kat saya gambar pelajar-pelajar tak? Okay, alright. Okay, saya tahu sebab sekarang ni mungkin hari ni hari hujan. Dekat Perlis pun hujan hari ni, alhamdulillah. Jadi mungkin ada di antara mereka yang lain ada problem, sebab semalam pun ada student-student saya dalam grup tu, Daniel tu dia ramalan kaji cuaca hari ni hujan. So mungkin kita ada mengalami masalah lain sikit lah. So no problem. Ha, dengar tak bunyi guru tu? Alright. Tak apa, kita waktu-waktu hujan ni adalah waktu yang sesuai untuk kita berdoa, ya adik-adik sekalian. Alright, jadi mungkin ada yang di antara mereka yang nak tanya berkenaan dengan co-curriculum ataupun kursus-kursus universiti, anda bolehlah dapatkan maklumat lanjut berkenaan dengan kursus asas universiti seperti mana yang saya maklum tadi. Anda boleh tanya kepada pengurusi rancangan masing-masing seperti nombor yang telah diberikan. Okey, dan juga kepada tanya, ada lagi tanya soalan banyak juga. Alright, jadi kita akan cuba filter the question first dan kita akan jawab satu per satu insyaAllah nanti. Dan juga untuk permasalahan berkenaan dengan ada yang tanya berkenaan dengan nak tukar kursus, mungkin saya dapat program diploma kejuruteraan elektrik tapi saya nak tukar diploma kejuruteraan mekatronik dan sebagainya, anda bolehlah tanya kepada pengurusi rancangan pada 2 Ogos nanti bersama dengan slot hari bersama fakulti yang akan diadakan. Link akan diberikan masing-masing oleh anchor anda dan juga pensyarah-pensyarah anda, dan anda boleh dapatkan jawapan tersebut. Mungkin ada di antara pelajar-pelajar yang curious nak tanya berkenaan dengan kursus yang diberikan, apakah bilangan subjek dan juga daripada semester 1 sampai ke semester akhir, apa yang subjek-subjek ditawarkan. Okay. Dan kalau ada persoalan juga, anda boleh ajukan di Telegram. Saya pun bersedia di Telegram. Alright, kita pun di talian sekarang, kita ada ramai yang bersama-sama dengan kita. Kita ada juga pengurusi rancangan timbalan-timbalan dekan daripada setiap fakulti, dan juga mereka mengalu-alukan kehadiran pelajar-pelajar ini, yang mana pada hari ini kalau tak silap saya, kita ada menerima seramai 429 orang pelajar. Alhamdulillah kepada semua, kita pun dah sampai target kita. Okay, sebabnya kita ada target untuk setiap kursus yang diberikan. Jadi alhamdulillah mereka telah bersetuju untuk menerima, dan ini merupakan salah satu daripada keputusan yang bijak daripada adik-adik sekalian untuk memilih Universiti Malaysia Perlis sebagai tempat ataupun destinasi seterusnya untuk menyambung pengajian. Kerana bermula daripada universiti, mungkin lepas ini kita lebih maju lagi untuk sambung ke ijazah, ke masters, ke PhD dan sebagainya. Dan kerana sekarang ni kita pun dalam masih mood keadaan yang berubah-ubah. Kita pun tak tentu dengan keadaan pandemik, dengan COVID-19 dan sebagainya. Selain daripada itu juga, saya ingin sama-sama ingatkan kepada rakan-rakan dan juga pelajar-pelajar untuk sama-sama kita jaga SOP, jaga amalkan jarak yang selamat, dan juga jangan ke mana-mana, duduk di rumah. Okey, kita study pun secara online setakat ini. Okey. Ya, yeah, alright. Daripada Telegram pun ada juga yang hantar a message. Dia kata hujan dan sebagainya, itu mengganggu line lah. Itulah cabaran kita sekarang ni, walaupun walaupun mempunyai kelajuan internet yang laju, tapi kalau hujan dan juga masalah teknikal, inilah isu yang dihadapi. Okay. Dalam ni pun saya tengok ada juga a few students daripada Telegram. Daripada Bob Iqbal, katanya hujan juga dekat Lostak. Lostak hujan. Semua pakat ribut tu lah. Semalam ada ramalan kaji cuaca berkenaan dengan cuaca di Malaysia. Okay, ada hujan. Perak pun on the way nak hujan daripada AI. Semoga jaga diri baik-baik. Jangan main hujan. Jangan main peti. Jangan main kat luar takut kena peti. Jangan main peti. Macam mana nak main peti? Okay, kat Jitra pun hujan.
Hati-hati, Daniel Hakimi. Yes, Ramalan Kaji Kuaca. Saya hanya akan baca berita ya, Ramalan Kaji Kuaca pada hari ini di Kedah di Kota Star Pokok Sena Padang Terap, Yan Pendang, Kuala Muda, Sik Baling, Kulim, Bandar, banyak lagi lah. So kepada anda semua berhati-hati, jangan lupa untuk apa jaga diri masing-masing ya. Rasa macam dah radio hari ini kan. Alright. Torik Ziyad, terima kasih atas pujian yang diberikan. Yes, Daniel, take care juga. Ini macam radio dah pula kan. Terima kasih. Yes, Putrajaya Tak Hujan daripada PPMS Amar. Tak apa, tak apa. It's okay, kalau tak hujan pun. Okay, alright. So sekarang ini, okay, dah chatbot pun kata Melaka jarang hujan. Kenapa ya? Don't mess with Melaka eh? Alright, adakah di line sudah bersedia? Kita boleh dengarkan. Hakimi, yes, Terengganu hujan. Terengganu lelang mu. Alright. Okay, dah boleh? Is it okay? Okay, oh tu masih lagi menunggu. Masih lagi menunggu line daripada technical. Okay, alright. Nazwan Hakimi. Daripada M. Harris, Kelantan panas ceng-ceng. Macam tu orang Kelantan cakap panas ceng-ceng, is it? Oh, Kelate goyak gana? Panas ceng-ceng, okay, alright. Panas sangat-sangat. Panas lit-lit. Apa-apa yang penting, sama je maksud dia. Panas sangat. Okay, alright. Sufian Davis kata kalau Penang selalu selalu bercerau. How is bercerau? Oh, peluh bercerau lah. Kalau saya cakap berkicap, is it? Betul lah? Betul lah? Okay, alright. Tak apa, petang ni kita santai-santai dulu. Sementara nak menunggu apa line okay. Dah hujan kan? Okay, untuk pelajar-pelajar sekalian, anda bolehlah sampaikan salam kepada ibu bapa ataupun penjaga supaya jaga diri dan juga sentiasa apa mengingatkan diri sendiri dan juga ahli keluarga untuk menjaga kesihatan, elakkan daripada tempat-tempat yang sesak, sentiasa basuh tangan dan sebagainya. Dan juga jangan lupa untuk dapatkan temu janji vaksin anda. Okey, siapa yang dah vaksin tu, alhamdulillah ada full vaksin. Okey, ada yang belum lagi terima vaksin, cepat-cepat buat pendaftaran dan juga hubungi PPV masing-masing. Pesanan khidmat masyarakat ini daripada saya untuk anda semua. M. Harris, jangan macam-macam ya. Nak suruh saya nyanyi, jangan macam-macam. Divagar Mudalia. Okay, alright, thank you, take care. Alright, macam mana dengan line? Is it okay? Everything is fine? Okay, dah boleh? Dah boleh? Alright, kita present daripada Pusat Counseling, PUSCA, UNIMAT. So, kalau dalam line pun Puan Aimi boleh bantu. Alright, silakan. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, mula-mula saya nak tanya lagi ke? Oh, double. Saya live daripada apa online daripada Bitra. Bitra sekarang hujan. Okay, dah okay dah. Kami di auditorium dengar Puan Aimi, so boleh teruskan Puan Aimi. Oh, boleh teruskan. Alright, okay. Terima kasih Puan Aimi, silakan. Okay, minta maaf banyak-banyak sama sekali. Saya yalah, bila kita online daripada rumah ni dia
banyak cabarannya, banyak tantangan kan. So apa petang ni saya akan teruskan bagi slot daripada Puska, iaitu Pusat Kaunseling UniMed. Dengan double, okey. Saya tidak on satu saja, saya tak on nak ni pun. Okey, boleh minta kepada semua pelajar boleh tutup mikrofon untuk memudahkan, ataupun kalau ada anda ada dua device, contohnya anda buka satu Facebook, satu WeBack, so dia akan mengganggu. So tutup salah satu. Sebab saya buka satu je. Okey, correct. Okay. Tak apa, saya cubalah teruskan sebab masa pun nanti tak mengizinkan kan. Okey, dah okey eh. Alhamdulillah. So, apa, Bismillahirrahmanirrahim. Saya pun nak cakap dari pihak pusat kaunseling pun saya pun dah stress dah sebab tak boleh nak apa, nak online dengan dengan baik pada petang ni. So alhamdulillah dah okey. Saya tengok saya baca mesej kat sini pun nampak semua orang dah nampak kan, dah dengar dengan dia. So okey, kita dah dipermudahkanlah keputusan kita. So petang ni untuk tidak melengahkan masa, saya mewakili pusat kaunseling UniMed yang dikenali sebagai Puska, PUSKA. Di mana setiap universiti ni memang ada pusat kaunseling. UA di Malaysia ni ada 20 UA. Semua ada pusat kaunseling ataupun ada yang dikenali sebagai unit kaunseling, ada yang nama bahagian kaunseling. So kalau di UniMed ni pusat kaunseling dia terletak di bawah pejabat TNC, di bawah ni lah TNC apa, Timbalan Naik Center Hak Ibu Pelajar, di mana kita start buat ada 2020. So dah lebih ketahuan lah. Sebelum ni pusat kaunseling berada di bawah ICOM, and then untuk penyampaian yang lebih baik kepada pelajar yang lebih menyeluruh, kami pindah ke dalam kampus, pindah ke dalam kampus DPF 1, DPF PF 1 itu tempat diploma lah, ada kolej kediaman diploma. Nanti bolehlah pelajar-pelajar bila dah kembali dapat kembali ke kampus untuk datang ke pusat kaunseling. So okay, so next slide. Okay, pertama sekali so saya lupa nak perkenalkan diri. Saya Puan Aini binti Muslim, iaitu pegawai psikologi di pusat kaunseling. Saya juga merupakan kaunselor berdaftar lah dengan lembaga kaunselor Malaysia. So kalau dekat pusat kaunseling ni, kami ada dua orang kaunselor, iaitu saya dan juga Puan Wan Saniah lah sebagai kaunselor di UniMed. And then Puan Wan Saniah juga telah dilantik menjadi pengarah pusat kaunseling. Okay, so and then kita juga ada fellow counselor. Fellow counselor ni adalah terdiri daripada pensyarah yang mempunyai kepakaran dalam bidang kaunseling juga. Dan mereka ni membantu pusat kaunseling untuk memberikan perkhidmatan yang lebih menyeluruh lah kepada pelajar. Mereka ni adalah Dr. Nurul Naim Marul dan juga Dr. Muhammad Asad Johanis, iaitu pensyarah kanan daripada ICOM, daripada apa? FSDM kan? Okay, so nanti tak apa, nanti kalau apa pelajar-pelajar memerlukan khidmat kaunseling ke apa, nanti kalau ada orang-orang yang disediakan, kalau nak pilih kaunselor, nak pilih nak jumpa Puan Amy ke, nak jumpa Puan Wai ke, nak jumpa dua orang lagi fellow kaunselor kita pun, it's okay, boleh pilih. Open ya. Okay, next. Okay, tim pusat kaunseling ni tak ramai. Ada, kami ada 5 orang je dekat pejabat. So, okay, dalam next slide ni adalah ditunjukkan carta orientasi ataupun tim-tim pusat kaunseling lah yang terdiri daripada pengarah, ada kaunselor, ada pegawai takbir, penuh apa, pembantu takbir dan ni lah.
di mana kami semua ni berada di bawah pejabat di ini tim Puska, iaitu Puan Wan Sania. Kalau boleh tengok gambar tu, merupakan pengarah pusat kaunseling. KDPA tu yang belakang Puan Wan tu tak nampak, dia lari sikit. KDPA tu bermaksud kaunselor berdaftar, dan PA tu adalah perakuan amalan. Jadi boleh cek dalam lembaga kaunselor tu memang dah dinyatakan bahawa kami ni adalah kaunselor daftar. So yang kedua, saya pegawai psikologi. Yang bawah tu Puan Wafat, Puan Farah. Okay, next. Okay, Puan Azida pembantu takbir, dan Puan Mula Zisa Puan pembantu takbir di Pusat Kaunseling. Semua perempuan, tak ada lelaki pun kami ni. So apa, tapi bermula minggu depan, iaitu bermula 1 bulan minggu depan, hari Senin, 2 hari bulan Ogos lah. 2 bulan Ogos, Puan Farah dan Puan Azida telah ditukarkan, telah apa, berpindah ke pejabat lain. So jabatan lain, so akan masuklah pegawai baru dan juga pembantu takbir baru. Nanti kemudianlah, sebab saya pun tak ada gambar mereka kan. Okay, next. Okay. Ini adalah perkhidmatan yang ditawarkan oleh pusat kaunseling. Sebab kebanyakan pelajar tertanya-tanya, dekat Unimed ni ada kaunselor tak? Apa yang kaunselor tawarkan? Apa yang pusat kaunseling tawarkan kepada pelajar-pelajar dan juga staff? Okay. Dan yang pertama sekali adalah perkhidmatan bimbingan kaunseling kepada pelajar dan staff. Iaitu sama ada awak nak datang seorang-seorang, awak nak buat janji seorang-seorang, iaitu kaunseling individu, ataupun awak nak datang secara berkelompok. Contoh, awak ada masalah isu yang sama, ada isu contoh isu akademik, result tak kurang memansangkan ke, ataupun ada isu stres ke kan, nak datang secara berkelompok, ajak satu rumah nak datang, boleh. Yang itu kena buat appointment untuk kelompok. Kalau nak datang secara personal, boleh buat appointment secara kaunseling individu. Okey. Yang kedua adalah ujian penilaian dan pengukuran psikologi. Kami juga menyediakan perkhidmatan ujian inventory psikologi seperti ujian stres, nak tengok tahap stres, nak tengok tahap stress, anxiety dan depression dari DAS. Saya rasa mesti anda apa, pelajar-pelajar semua dah pernah dengar kan, tentang DAS. Memang dah familiar sangat sekarang ni, iaitu saringan kesihatan mental. Nak tengok tahap stress anda macam mana, tahap anxiety macam mana, dan juga tahap apa tu satu lagi, depression. Saya nak tengok. Okay. Ada ujian minat belajar, ujian personality, ujian kejaya, ujian gaya bercinta. Yang ni pelajar yang minat lah. Kalau kami turun sekolah kedaman, pelajar memang perempuan nak buat ujian gaya bercinta, nak tengok macam mana tahap apa gaya bercinta dia, tahap yang apa, jenis ngongkong ke, jenis yang macam mana, style macam mana kan. Yang tu pelajar minat sangat lah. Okay. Pembangunan kejaya, ini program lah untuk membantu pelajar-pelajar yang kata apa, persediaan ke alam pekerjaan, apa pun program yang ditawarkan. Ada, sebab segala program yang pusat kaunseling tawarkan, pusat kaunseling akan membuat hebahan melalui satu, email pelajar, portal, IG, Instagram pusat kaunseling, Facebook pusat kaunseling, dan juga kita akan masukkan ke dalam Telegram pusat kaunseling. Telegram pusat kaunseling ni kalau pelajar-pelajar type dekat Telegram tu, pusat kaunseling ni memang ada lah, dan wajib join lah. Bagi saya, pelajar-pelajar memang boleh join, sebab segala info, tips-tips bagaimana nak menguruskan stres, bagaimana nak belajar dengan baik, macam mana nak kontrol marah kan, semua dah dimasukkan ke dalam Telegram. So kalau ada apa-apa nak tanya kaunselor pun, nak tanya apa-apa berkaitan dengan apa saja isu, boleh masukkan dekat Telegram. Okey. Okey, perkhidmatan tawarkan. Dan juga kita ada PRS, pembimbing rakan siswa. Kalau kat sekolah dulu ada kan, PRS yang membantu pelajar sebagai rakan yang membimbing pelajar, sebagai rakan yang perantara di antara pelajar-pelajar dan juga kaunselor. Okey. Okay, kalau anda berminat, anda pun boleh join PRS ini, Mem. Okey, next slide. Okay. Ok,
KDP Nancy Counseling ni tak apa, kita skip lah. Sebab counseling ni kalau apa, sebab anda pun memang pernah dengar kan counseling. Lepas tu kat sekolah ada counselor, yang lepas tu ada PRS kan, pembimbingan sebaya kalau kat sekolah dulu. So kalau counseling ni sama je. Kalau dekat UniMed, kalau secara asasnya, secara umumnya counseling adalah satu proses hubungan yang menolong lah, yang sistematik. Ada prinsip-prinsip dia, ada etika di antara counselor profesional dan juga klien. Supaya pelajar-pelajar ni yang ada isu, ada masalah, boleh apa dibantu kan. Boleh mungkin sebelum ni aku buku masa mana, aku dah fikir macam-macam dah nak buat ni, nak buat keputusan. Tapi tak kan. Okay. So bila jumpa counselor, apa mungkin kita boleh bincang kan apa yang anda hadapi tu, kita boleh bantu supaya anda dapat berlaku perkembangan diri. Kita nak tengok sama ada kita boleh selidik, kita boleh yang kata apa, sama-sama cari di mana kekuatan dan kelemahan diri. Okey, kita bantu berlandaskan etika counseling. Okey, ada orang tanya, pelajar-pelajar rasa tanya, counseling ni macam mana buat, rahsia ke? Kalau saya cerita kat counselor, counselor akan cerita ke dekat pesyarah saya yang lain? Counselor akan cerita ke dekat kawan-kawan kepada pihak pengurusan kan? Okey, untuk makluman semua, sesi kaunseling adalah rahsia. Okey, apa saja, contoh kalau anda datang ke pusat kaunseling, masuk ke dalam bilik kaunselor tu, apa yang kita bincang, kita kat dalam tu lah. Yang orang sebelah tak dengar, bilik sebelah tak dengar, dan apa staff-staff di dalam pusat kaunseling pun tak tahu apa yang anda kongsikan dengan kaunselor. Dan juga isu-isu yang dibincangkan, tu di antara kita berdua saja. Okey. So jangan risau, kata nanti wala, kalau aku cerita nanti kaunselor pergi cerita kat kawan yang lain, nanti kaunselor cerita kat pesyarah, tak ya? Okay, insyaAllah. Okay, next slide. Okay, yang ni lah di antara Q&A mengenai khidmatan kaunseling dan juga kadang-kadang menimbulkan salah faham orang ramai berkenaan dengan khidmatan kaunseling. Dah ada stigma dah, dah ada kata apa, kalau jumpa kaunselor tu apa? Ada masalah disiplin lah tu. Kalau kat sekolah kan? Kalau jumpa kaunselor tu, kaunselor panggil. Oh, aku ni tahu dah sebab ni high school ponteng sekolah, kena panggil jumpa kaunselor kan? Lepas tu, ni lah kepada pelajar-pelajar yang ikut staff lah. Kalau ditanya adalah, adakah kaunseling untuk orang yang bermasalah mental ataupun orang yang disiplin? Tidak, okey? Kaunseling adalah untuk orang yang normal, yang boleh fikir secara rasional dan memerlukan bantuan profesional untuk menggalakkan isu yang dialami ni daripada menjadi semakin rumit kan. Kadang isu dia bermula dengan satu yang kecil je, tapi bila dibiarkan diperang kan, dibiarkan berlanjutan, dibiarkan lama-lama-lama, dia akan menjadi lebih rumit. Lepas tu mulalah akan timbul simptom-simptom yang lebih anxiety kan, simptom anxiety, simptom depression. Lepas tu biar lagi berbulan-bulan, makan masa bertahun dan akan merosakkan diri sendiri kan. Okey, so kena ingat kaunseling adalah untuk orang yang normal. Okey. Bagaimanakah cara untuk mendapatkan khidmatan kaunseling selepas buat pejabat? Okey. Kalau semasa PKP ni, masa kita dalam tempoh ni lah sebabkan pandemik COVID-19 ni, khidmatan kaunseling ni kita tawarkan secara dalam talian, iaitu melalui sesi kaunseling. Nanti di hujung nanti slide saya akan terangkan, saya akan tunjukkan poster sesi kaunseling. Macam mana pelajar-pelajar nak dapatkan temujanji untuk khidmatan kaunseling, okey? Kalau yang masih ada di kampus tu, kalau rasa stres macam tak boleh bawa bincang dah, tak boleh dah, sampai wujud simptom-simptom anxiety ke apa, dah tak boleh nak nafas, rasa berdebar-debar kan, rasa dah shaking, dah tak boleh nak tidur malam kan, yang tu boleh teruslah hubungi penolong pengetua di kolej kediaman masing-masing ataupun bagitahu pihak kolej bawa anda ke pusat kesihatan UniMed ya, untuk rawatan kecemasan. Kita tengok, kita bantu secara kata apa, secara lebih cepat. Lepas tu kita tengok sama ada perlu jumpa kaunselor ke ataupun kes awak perlu dirujuk ke psychiatrist, okey? Okey, next. Apa lagi? Okey, betulkah kaunseling itu rahsia? Ya, benar.
sebarang isu macam saya cakapkan tadi di awal tadi, sebarang isu atau maklumat yang dibincangkan dalam sesi kaunseling adalah rahsia dan tidak akan didedahkan secara terperinci kepada mana-mana pihak tanpa persetujuan daripada anda. Okay? Kalau kecuali, dia ada kecuali, dia ada limitasi. Kecuali kalau apa yang awak cerita tu boleh mendatangkan bahaya kepada diri awak ataupun kepada saya ataupun kepada orang sendiri. Contoh ya, sebagai contoh, kalau anda cakap, oh, puan, saya ni dah lama dah tahan sabar ni, saya rasa saya nak pikam je kawan saya tu kan. Ha, yang tu saya tak boleh nak rahsia lah kalau awak cerita macam tu kan. Okay, perlu dia beri maklumkan kepada pihak lain supaya kita ni lah berjaga-jaga lah, kita tak nak lah kalau tu berlaku kan. Lagi satu, apabila keadaan tu menyebabkan pelanggaran undang-undang peraturan negara, contoh nak pi merompak ke, nak pi apa, nak pi curi barang orang ke kan, tak boleh lah kalau kita dah tahu kan. Dan satu lagi, kalau melibatkan mahkamah tu, mahkamah minta laporan kan mengenai pelajar ataupun klien tersebut untuk urusan mahkamah, undang-undang, memang kita ni lah limitasi tu, kerahsiaan tu adalah terbatas. Okay? Apakah jenis-jenis permasalahan yang boleh dibincangkan? Apa saja, anything yang awak nak cerita, awak nak share tentang apa? Isu ada konflik dengan parent ke, dengan family, ada konflik dengan rakan-rakan kan? Dengan housemate, tu memang ramai lah dengan housemate. Housemate tak nak bercakap kan? Jadi housemate tegur, saya tegur, tak nak apa, tak layan kan, apa-apa pintu, tu banyak isu kan. Lagi satu, akademik stres belajar online sekarang ni, memang kita tak nafikan setiap orang mempunyai stres yang berbeza, mempunyai situasi yang berbeza. Ada orang kat rumah dia ada pelajaran yang apa nak belajar dengan selesa kan, ada orang adik-adik ramai. Jadi apa, kita tak boleh lah nak bandingkan di antara kawan awak dengan kawan-kawan lain. Kata, kau pun, yang tu pun online je pun, bukannya kena pergi mana-mana, bukan duduk kat meja belajar online. Tak sama, setiap orang tak sama. Situasinya berbeza, keadaan keluarga kita berbeza. Keadaan apa lagi, mungkin kesihatan mental kita tu berbeza kan. Bila, kalau saya cakap tentang kesihatan mental, setiap orang punya tahap kesejahteraan mental yang berbeza, okay? Ada orang bila stres sikit, dia boleh cope dengan stres tu, okay? Dia boleh apa, okay, bila aku stres, dah tahu dah macam mana nak buat. Tapi ada orang bila stres perkara yang sama, dia tak boleh nak cope. Dia perlukan bantuan, dia perlukan bimbingan daripada orang lain kan. Dia rasa macam isu tu dia dah tak, dia tak boleh nak handle sendiri. Ya. Sebab tu lah perlukan bantuan daripada orang lain dan juga counselor, okay? Apa saja jenis masalah? Tak kisah ya. Okay, next slide. Okay, kita jalan. Okay. Dah macam terlebih je. Cuba mata balik. Yang ni. Okay. Ini perkara penting yang selalu saya tekankan kepada pelajar-pelajar dan juga klien saya kan. Bila dah duduk di rumah ni, mana ada kawan-kawan? Ada family, ada adik, ada mak ayah kan? Dan tak semua orang boleh meluahkan masalah dengan family masing-masing. Tak semua orang boleh family masing-masing. Tak semua orang boleh bercakap dengan adik-adik. Tak semua orang boleh meluahkan isu dengan mak ayah kan? Ada orang isu dia dengan keluarga sendiri kan? So, di sinilah pentingnya. Bila kita ada stres, stres tu apa? Stres tu normal lah. Stres tu normal sebenarnya. Normal untuk berasa takut. Contoh kan, normal untuk kita berasa takut, stres, marah atau bingung pada masa ni. Terutama di musim pandemik ni. Okay? Dalam situasi sekarang ni, kita faham semua orang terkurung, tak boleh ke mana-mana kan? Kita duduk dalam rumah je. So, orang yang jenis, terutamanya orang yang jenis talkative, orang yang jenis extrovert, dia tak boleh tau. Dalam sehari tak keluar rumah, tak boleh. Dalam sehari tak jumpa kawan-kawan, tak boleh. Dalam sehari tak bercakap, tak bersembang dengan orang, tak boleh kan. Jadi dia semakin stres berbanding dengan
orang yang introvert. Orang introvert ni duduk seorang pun okey je kan, relax kan. Adakah dia duduk rumah pun okey je duduk bilik seorang kan. Kita tengok situasi juga, tengok situasi, tengok jenis personality bergantung juga ya. Stress ni apa? Belum terstress, stress, stress kan. Stress ni adalah tindak balas terhadap tekanan yang adalah terhadap perubahan yang berlaku dalam hidup. Contoh macam pandemik sekarang ni, ada orang stress kan. Orang stress tak boleh ke mana-mana ni, tak boleh nak jumpa orang, tak boleh nak keluar jalan-jalan macam biasa, tak boleh nak pergi mall, tak boleh nak apa main bola kan dengan kawan-kawan. So, setiap orang mempunyai reaksi yang berbeza. So, saya nak tekankan di sini, jika anda stres, okay, stop daripada buat apa sahaja aktiviti yang anda tengah buat sekarang ni. Stop, stop dulu. Saya gunakan teknik stop, S-T-O-P. Okay, stop dulu. Letak semua cancel, semua apa, daripada tengok laptop semua kan. And then, T tu adalah take a deep breath. Maksudnya buat deep breathing. Tarik nafas dalam-dalam. Boleh Google dalam YouTube. Boleh Google macam mana nak kontrol pernafasan untuk relax. Okay, tarik nafas dalam, tahan dan lepas. Lepas dari mulut. Okay, buat secara berulang-ulang kali, praktis. InsyaAllah anda akan boleh apa adapt dengan situasi yang stress. Boleh relax kan. And then O. S-T-O. O tu adalah observe. Observe keadaan sekeliling. Apa sedang berlaku. Contoh, anda terlalu fokus dengan exam, terlalu fokus dengan laptop kan, tengah buat assignment. Macam mana nak okay balik? Okay, sekarang ni pergi tengok tingkap kan. Keluar tingkap, tengok tingkap. Tengok pokok-pokok hijau kan. Tengok pokok. Lepas tu sejuk udara yang segar. Okay. Tengok pemandangan-pandangan yang cantik. Tak pun ambil makanan ke, kismis ke apa kan, sesuatu yang manis, coklat ke apa, cuba makan, cuba rasa, cuba nikmati sesuatu yang lain supaya awak sedar apa yang tengah berlaku sekarang ni. Okey, kalau awak rasa sedih, awak cuba rasai sebenarnya apa emosi yang awak sedang hadapi sekarang ni. Kalau awak sedih, okey, kenapa aku sedih ni? Okey, kenapa aku stres ni kan? Jadi kena pasti emosi yang anda ada pada ketika itu dan cuba okey, cuba tenangkan diri, tarik nafas, tahan lepas, okey. Dan last sekali, P adalah proceed. Proceed dengan apa saja yang anda nak buat lepas tu kan. Dah, dah semua dah okey, anda boleh fikir dengan baik, boleh proceed. Kalau tak okey juga, contact, hubungi orang lain, hubungi orang yang kata apa, yang anda percaya, hubungi kaunselor ke, hubungi pesyarah ke, hubungi kawan-kawan yang boleh membantu mendengar apa yang anda alami, okey? Okey, slide sebelum tu rasanya. Ada slide kan, kan sebelum tu? Okey, disebabkan semua berada di rumah, jadi saya nak tekankan di sini, jika anda tak okey, okay, it's okay nak cuba okay. Tapi jika anda tak okay kat rumah, jangan diamkan diri seorang-seorang duduk bibit burung kan. Lepas tu nak marah-marah kan. Hubungi klinik kesihatan berhampiran tempat anda. Okay, kalau rasa tak okay, rasa macam apa, tak boleh tidur kan. Tak boleh tidur malam, dah 2-3 minggu tak tidur malam. Lepas tu tidur pun tak apa, tak nyenyak, tak boleh tidur terganggu. Lepas tu tak ada sedia makan. Rasa macam ada simptom-simptom anxiety, ada simptom-simptom kemurungan, anda boleh hubungi klinik kesihatan berhampiran. Pergi ke klinik kesihatan, buat appointment kan. Okey, balita kata nak buat saringan kesihatan mental. Lepas tu nak jumpa doktor kan, nak tengok tahap kesihatan mental kita tu macam mana. Kalau doktor kata okey, awak perlu dirujuk kepada kaunselor ataupun perlu dirujuk kepada doktor ataupun di klinik kerajaan ke, ataupun doktor psikiatrik, okey, proceed kepada next ni lah langkah yang seterusnya, okey. So, pergi ke klinik-klinik. Kalau nak datang klinik med memang tak boleh lah kan. Ataupun, okey, untuk next slide ni, ataupun anda boleh hubungi kaunselor melalui telecounseling yang disediakan. Kalau pelajar-pelajar berada di klinik med,
Kalau anda memerlukan perkhidmatan kaunseling ke apa, boleh hubungi klinik, boleh hubungi pusat kaunseling melalui telegram, dan juga anda boleh ke PKU, Pusat Kesihatan Animat, untuk mendapatkan rawatan awal. Saya nak tengok kenapa ni doktor saya berdebar-debar. Saya tak boleh tidur, saya tak boleh berhenti berfikir. So, apa yang perlu saya buat sekarang ni? Okay. Kalau keadaan awak memang tak okey, jadi mungkin doktor akan rujuk kepada ni lah, jabatan psikiatrik yang berkaitan lah. Kalau di Perlis ni, di hospital tangan. Okay? Untuk rawatan lanjut. Jangan risau. Sebab kita pencegahan awal terperlu kan? Pencegahan awal, langkah awal terperlu untuk membantu adik-adik semua. Okay, next slide. Saya rasa saya pula nak tekan slide. Okay, next slide. Okay, ini tadi kalau di Unimed boleh hubungi kaunselor ataupun hubungi pusat kesihatan isteri. Okay, next. Okay, tak jalan. Okey, ni adalah poster perkhidmatan telekaunseling kepada pelajar dan staff. Kalau pelajar-pelajar yang masih berada di kampus, boleh tengok poster ni di papan apa ni apa? Papan kenyataan di Kolej Diamai masing-masing. Boleh tengok cari perkhidmatan telekaunseling. Scan QR code tu untuk mendapatkan temu janji. Macam saya kata tadi lah, dalam bila dalam borang tu, Google Form tu telah ada senarai kaunselor, so pilih je nak kaunselor mana. Lepas tu bagi tahulah sikit apa isu yang awak hadapi kan, supaya senanglah kami nak apa prepare apa yang boleh dibantu. Okey, nanti kaunselor akan hubungi pelajar. Okey, jangan risau, kaunselor akan hubungi pelajar mengikut turn lah, sebab kadang-kadang tu bila kaunselor lambat mesej, kenapa kaunselor tak dapat ke apa temu janji kan, request ni, kau janji ni kaunselor tak dapat ke kan. Kadang tu mungkin kaunselor tengah apa, ada klien lain ke, ada mesyuarat ke apa kan. Jadi kena sabar menunggu tu kan. InsyaAllah semua akan dipermudahkan. Okay, next. Okay, ni adalah alamat di mana terletaknya pusat kaunseling ni Mac, iaitu di Kolej Kediaman Tunku Abdul Rahman, Kampus Alam Power. Okay, ni ada tadian, ni ada email kita. Kalau tak boleh nak apa, hantar email pun boleh kan. Hantar email ke pusat kaunseling, bagitahu saya ni pelajar sekian, saya ni siapa kan. Nombor yang boleh dihubungi, nombor telefon, sila nyatakan dengan lengkap. Okay, Facebook pusat kaunseling ni Mac, boleh like ya. Puska ni Mac, Instagram, okay boleh like. Dan juga telegram pusat kaunseling Unimed. Okay, saya video nak tunjuk nanti ya, kita tengok. Okay, next slide apa ni? Okay. Tapi masa PKP ni, kita apa, pusat kaunseling kita tak buat lah sesi kaunseling secara bersemuka sebenarnya. Untuk mengelakkan kita berjaga-jaga lah supaya berlaku orang kata apa, mengurangkan risiko untuk berlaku jangkitan. Kita tak tahu kan siapa yang kata apa membawa virus kan. Jadi so kita ambil langkah berjaga-jaga supaya kata apa kita semua ni berada dalam keadaan yang baik. Okey. Kalau mungkin ada pelajar-pelajar yang saya tanya, sesi kaunseling ni bila online ni, tele kaunseling ni macam mana? Nak guna medium apa kan? Medium apa? Okey. Setakat ni yang kami sediakan adalah melalui satu WhatsApp chatting. Chatting melalui WhatsApp, kita ada borang lah. Walaupun WhatsApp kita ada borang, kita ada perakuan termaklum dia, maksudnya perjanjian kerahsiaan dia lah. Dan kita ada juga ni lah laporan juga. Jadi kalau yang tak selesa, contoh tak malah WhatsApp kan, saya lebih selesa nak Google Meet, nak tengok muka kaunselor cakap apa. Lepas tu dengan kaunselor pun lebih selesa kan, Google Meet boleh tengok reaksi klien tu macam mana, tengah sedih ke kan, tengah buat apa kan. Okey, jadi memudahkan lagi untuk sesi kaunseling tu berlaku. Okey, ini cara hubungi pusat kaunseling macam tadi juga. Kalau dekat Facebook pusat kaunseling pun boleh set appointment juga, ada button ada book appointment ya, nanti mesej je tekan je. Okay, next.
Okey, yang ni adalah poster UniMed Telecounseling kepada warga UniMed lah. Macam mana saya kata tadi, Telegram Pusat Kaunseling UniMed. Segala info akan dimasukkan dalam tu. Kadang tu ada student yang tanya, bila puan apa hebahkan ni lah program pilih ni, saya tak tahu pun, kami tak tahu pun puan letak kat mana kan. Kadang dalam telecounseling tu dulu lah saya letak. Okey, next. Okey, ni adalah pusat kaunseling UniMed di mana terdapatnya apa bilik kaunseling. Tengok gambar tu. Okey, kalau nak tengok betul-betul lagi, datang ke pusat kaunseling. Okey, next. Video okay, boleh on video ni. Ya, dia dah ringkas tu lah apa yang saya ceritakan tadi. Tak ada video? Okay, kalau tak boleh, tak apa. Mungkin ada masalah teknikal kan. Bila kita on video tu, sebenarnya video tu terdapatnya prosedur untuk menjalani sesi kaunseling tu. Macam mana apa? Macam mana nak tu pusat kaunseling kan? Ada ditunjukkan arah-arah dalam video tu. Macam mana nak scan mula-mula, nak scan QR code. Nah, lepas tu nak arah nak pusat kaunseling, lepas tu pejabat tu kat mana, apa prosedur yang perlu dilalui SOP kan. Lepas tu macam mana keadaan yang ambil kaunselor, macam mana proses kaunseling tu berlaku, ada dalam video tu. Tak apa, nanti mungkin di next kesempatan kan, pada program yang lain tu kita dapat kongsikan sekali lagi dengan pelajar-pelajar. Mungkin lepas ni kita akan ada program yang bersama pelajar-pelajar diploma. Bagaimana nak menyesuaikan diri dan keadaan belajar dalam situasi ni kan, pandemik ni. Dan insyaAllah lepas ni apa-apa yang kita akan tawarkan, kita akan maklumkan, kita akan hebahkan kepada pelajar. Dan pelajar-pelajar saya harap boleh ni lah, boleh like Facebook Pusat Kaunseling, boleh like Instagram Pusat Kaunseling dan boleh join Telegram Pusat Kaunseling, ramai-ramai join. Sebab saya rasa tak berat pun untuk apa, tak susah untuk kita dapatkan maklumat apa yang kita dah Pusat Kaunseling dah tawarkan kepada pelajar. Okay, so yeah, ada lagi nak ni nak apa, okay, mungkin boleh try sekali lagi ke on video kalau ada masa lagi lah.
Kalau tak ada, tak okey. Okey, kita cuba lagi ya. Saya rasa macam rugi juga kalau pelajar-pelajar tak dapat tengok kan. Saja perkongsian daripada Ustaz Counseling UNIMED. Dan selepas ni saya harap pelajar semua dah tahu tentang kewujudan Ustaz Counseling dan perkhidmatan yang ditawarkan. Selepas ni kalau ada apa-apa, kalau tak ada masalah pun tak apa, nak hubungi kaunselor untuk bincang mengenai isu apa-apa kan, nak tahu mengenai sesuatu, just contact je kaunselor, contact je Ustaz Counseling, okey? Terima kasih semua kerana mendengar. Kita jumpa lagi selepas ni lah. Okay? Okay, assalamualaikum dan bye. Terima kasih diucapkan. Terima kasih diucapkan kepada Puan Aimi Muslim, Pusat Counseling UNIMED Puska. Nak buka dah apa? Terima kasih diucapkan sebelum sebelum berakhir, sama-sama kita nyanyi sebelum berakhir, sama-sama kita nyanyikan lagu Dua Dekad Tradisi Gemilang. Untuk itu, assalamualaikum dan terima kasih.